Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana fi ma razaqtana wa qina adzabannar. Okay, selamat pagi. Hari ini nak breakfast untuk hari yang kedua dan hari yang ketiga datang ke Busan dan dua kali breakfast dekat sini. So that's okay. Apa khabar semua? Bismillahirrahmanirrahim. Dah tiga hari makan kat sini. Macam-macam jumpa. Ada makanan yang halal-halal yang tidak. Tapi mulailah makan kentang. Okey. Perlu nak makan tak fikir banyak-banyak. Fikir banyak-banyak tak makan. Minum tu penat. Tapi best. Pagi-pagi dah makan kimchi. Kat rumah tak makan sayur. Aku kat sini banyak makan sayur. Mungkin inilah kot yang dikatakan makanan seimbang. Makan sayur, makan salad, makan roti. Kita minta orang putih pula. Dah lah makan dekat tepi orang putih. Dengan sayur. Finish? Oh, don't mind about you. Coffee.